Aku dapatkan tentang penganugerahan Tan Sri kepada Lim Kisiam. Oh, Lim Kisiam. Oh, bolehlah. Pasti dia sama taraf dengan dia, Haji. Sumbangan dia kepada negara tak boleh dilawan oleh mana-mana pihak lain. Dia seorang aja yang sama setara dengan dia, Haji. Tengok saya tak marah. Tapi saya nak marah. Baik, apa lagi? Tuan.